Tiada kompromi lagi. Penduduk Melaka yang degil membuang sampah merata-rata sehingga menyebabkan tumpuan pembiakan nyamuk Aedes akan terus dikenakan kompaun berbanding ketika ini hanya diberi teguran dan nasihat. Tindakan tegas itu antara usaha mengekang peningkatan kes denggi di negeri itu yang terus meningkat. Exco Kesihatan dan Anti Dadah Rahmat Mariman berkata sehingga 20 Jun tahun ini, kes denggi mencatatkan peningkatan 1,170 kes berbanding 904 kes pada tahun lalu dengan bilangan kematian 99 orang. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan sempena Hari Denggi ASEAN di kawasan panas denggi Negeri Melaka di Taman Maju Jasin.